Assalamualaikum. Kau ke? Aku ingat siapa lah tadi datang. Hai. Kat rumah tak rupanya apa. Kau, Sip. Eh, aku tengok muka kau ni. Semacam je. Kau ada masalah ke? Ha? Kau buat silap? Kau buat apa? Eh, Asif. Kau buat apa ni? Aku nak pergi kuliah ni. Kau nak ikut tak? Jom lah. Aku pergi tanda dulu lah. Aku sakit perut lah. Aku ikut dulu lah. Nanti aku masuk lah. Memang silap lah. Kau pun kan tak tahu. Abang Hairil tu bukan orang senang. Habis, macam mana ni? Jalan terbaik sekarang ni, kau kena taubat. Sebab kalau dosa dengan manusia ni, kalau orang tu tak maafkan kau, Tuhan pun tak ampunkan kau. Abang, kita jumpa lagi ke? Yalah abang, dah lah panas. Apa pula tu? Entahlah dik. Itu je lah duit aku yang ada. Duit niaga pula tu. Assalamualaikum. Abang Eril. Ni lah Asif ada nak jumpa ni. Ada apa Encik? Ni macam duit aku. Dah buat salah boleh minta maaf macam tu je. Ingat senang lagi kan. Abang Eril. Sabar Abang Eril. Jom marah-marah macam ni Abang Eril. Dia dah minta maaf. Tak, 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 t